Assalamualaikum guys, what's up bro? Abang bro here. Okay, kemarin saya dah keluarkan video yang kedua. Kita imbas kembali ya. Video kedua kemarin adalah video mengenai kawan saya menonton bola sepak waktu malam. Lepas tu dia diganggu oleh Cik Pon. Dan juga waktu itu saya dah pindah ke Punggol dan tengah malam driving, ada benda landing atas kereta saya. Ingat tak video kemarin? Okay, kalau belum tengok, awak boleh tonton balik video kemarin. Untuk kali ini ada cerita mengenai hal lain. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe, like, share dan juga tekan bell. Okay? Okay, ini berlaku about 6-7 years ago, or maybe 8-9 years ago. Waktu kita semua satu family, saya, mak bapak saya, adik bongsu saya dengan isteri dia, keluarga saya, isteri dan 3 anak. Kita semua pergi ke pusat peranginan resort di Desaru. Okay, so waktu itu kita pergi Desaru, kita book family 3 bedroom family suite. Memang cantik. Masuk dia punya decor semua stylish, kitchenette dia stylish, sofa dia empuk, bilik semua cantik, aircon, toilet semua serba-serbi cantik. Memang puas hati. So bila kita dah sampai tu, semua as usual lah. Bila dah check in, budak-budak ni cepatlah nak pergi swimming. So bila kita dah letak semua barang-barang, so the first thing that we go down is, first thing that we do is, after kita dah letak barang-barang semua, kita semua siap untuk pergi mandi swimming pool dulu. So dah mandi swimming pool, mandi tepi laut, kita rasa air laut di Desaru power. Then after that kita semua cepat balik, mandi bersihkan badan. Then after that we go for dinner, correct? So lepas dinner tu, kita mau balik, kita punya unit balik, semua mesti melepak. Dan waktu itu first night nothing strange happen. First night apa tu yang saya rasa waktu itu adalah, kalau saya boleh menonton TV, saya rasa ada orang lalu di belakang sofa saya. Macam ada orang lalu lah, macam ada kelibat tu. Tapi bila saya bangun tengok, tak ada orang. Okay, tapi di belakang sofa tu adalah bilik saya. Okay, jadi kalau yang lalu pun mungkin anak-anak saya ataupun isteri saya, dia nak keluar ke kitchenette ke, atau nak keluar jumpa members of family lah. Tapi bukan saya seorang, adik ipar saya pun, dia pun pernah rasa juga. Bila dia dengan suami dia nonton TV, dia pun terasa macam ada orang di jalan belakang dia. Okay, jadi itu part aja yang insiden yang pelik sikit pada malam pertama. So jadi malam pertama tu kita semua tidur as usual. On the second day, kita semua pergi breakfast. Kita pergi breakfast, lepas tu kita plan, kita pergi Kota Tinggi punya bandar Kota Tinggi. Kita shopping sana, kita lunch sana. Lepas tu as usual lah, budak-budak again, cepatlah nak pergi swimming pool. Bila nak pergi swimming pool ni? So kita dah habis lunch, kita balik unit kita. This time round kita pergi swimming. After swimming, kita mandi laut juga semua. After that, we come back, wash up, go for early dinner, and then after that we come back. Sebelum maghrib kita dah sampai di unit kita. Okay, let me describe the unit that I have. Dia ada 3 bilik tidur kan dalam unit tu. So satu bilik tidur tu, dia punya tingkap ada koridor. Jadi siapa yang lalu luar koridor tu, kita boleh nampak siapa lalu. Okay, tapi of course ada daylight curtain, jadi macam gelap je. Dia luar tak boleh masuk, tak boleh nampak dalam, pasal gelap. Kita dah test. Tapi dari dalam tu kita boleh nampak luar pun gelap, tapi boleh nampak lah orang bergerak. Tapi ada langsir tu dengan day langsir, day curtain tutup cantik. So itu bilik mak bapak saya. Dan bilik saya ujung sebelah balkoni, yang belakang sofa saya cakap. Itu belakang sofa tu bilik saya, dengan sebelah kiri dia tu balkoni. Ni balkoni dia memang cantik lah. Sebab kita diri balkoni kita, we can see the whole vast of the area. Laut kita boleh nampak, punya restoran semua kita boleh nampak. Tapi kita sekarang unit kita di tingkat 4. Dan the belakang tempat TV tu adalah bilik adik saya dan adik ipar dan isterinya. So second night tu biasalah, adik saya dan adik ipar saya ajak anak-anak saya semua melepak di bilik diorang. They play some games, Uno ke apa, while my wife and me all at the living room. So after a while, dia pun dah penat, masuk. Then me and my father continue watching TV. Just to recap again, yang semalamnya tu saya cakap ada kelibat ke apa jalan lalu kan. Isteri saya pun malam-malam pukul 1 lebih, dia keluar minum air. Lepas tu dia pun jemur kita punya budak-budak yang swimming trunk, swimming costume semua. Dia masih dah kat balcony. Dia kata masih live,
masih ada orang berjalan dekat bawah 1 o'clock, masih nampak orang bergerak-gerak, ketawa, kapak area semua orang masih berbual-bual, youngsters betul. Jadi dia kata, wah, this place is very nice, very lively. Tapi dengan second night tu pun sama juga. Saya waktu menonton TV dengan abah saya, di we can still hear suara-suara orang kat bawah. Mereka jalan balik daripada restoran ke, daripada laut ke, atau di kapak ke, masih berbual, ketawa-ketawa, kita masih boleh dengar. So it's like I say again, tak spooky, tak scary, it's very very lively. So tak sunyi lah orang cakap. So jadi bila saya dan bila anak saya yang sulung dengan guru tu waktu tu, mereka 8, 9 years old like that, both of them around that time. So they fall asleep inside my brother's room. Then yang kecil je kita tu angkat letak bilik kita. Jadi kecil tu tidur dengan saya dan isteri lah. Tapi yang dua tu nak tidur dengan uncle, okay fine. So let them be. Anyway, the second night lah, the last night for the night, for the stay. So after that dah pukul 11 lebih, abah saya pun dah start ngantuk. Saya masih nonton tu film seram. Saya nonton film seram Interview with Vampire, if you remember the movie. Saya nonton film tu. Then after that, abah, nevermind, you go ahead, you go and sleep. Should be finishing soon, about 12 plus. So that time yang bila abah dah masuk tu about 11:30. So around 11:45, this is the beginning of everything. So 11:45 tu, for the past 50 minutes, from 11:30 to 11:45, I was alone. Saya sedang menonton TV, cerita seram tu. Tiba-tiba saya dengar bunyi orang ketuk pintu. Bunyi orang ketuk pintu di luar unit saya. Saya ingat saya salah dengar. Saya continue watching the TV. Saya dengar lagi bunyi ketukan tu. Ni kali saya duduk. Saya masih boleh dengar suara budak-budak di luar balcony, budak-budak ada visitors masih terpekik, ketawa-ketawa. Jadi saya fikir, don't tell me it's prank. Saya fikir ni macam prank tau. Budak-budak ni agaknya orang tak ada kerja nak prank kita kan. So biarkan lah, I just leave it first. So I wait again, I watch TV again. This time I lower the volume of the movie. Tiba-tiba bunyi lagi, bunyi ketuk pintu lagi. Saya pun, ni kali saya dah geram. Saya bangun, saya menuju ke pintu. Saya tunggu betul-betul depan pintu. Tak ada bunyi lah. Saya nak toleh ke belakang balik, nak sambung watching movie, bunyi lagi. Ni kali saya pusing, saya dah geram betul. Ni kali saya tangkap ni budak betul-betul kena jentik ni. So saya unlock dia punya gate, kan gate ada besi tu yang chain tu, saya unlock. Lepas tu saya unlock dia punya yang tombol tu pun ada lock kan. Saya unlock dah, get ready. Saya tunggu, lama juga tunggu. Ni kali saya dengar bunyi lagi. Ni kali saya buka pintu cepat-cepat. Betul saya tengok, saya pusing keluar pintu, saya tengok kanan dan kiri, tak ada orang. Kaki saya tahan di belakang supaya pintu tu tak tutup di belakang. Saya cakap, macam mana ni? Jauh tu, ke kanan ke kiri nak pergi unit lain jauh. Kalau ke kiri tu order lift, ke kanan tu ada unit orang lain lah. Tapi kalau orang lari pun saya boleh dengar bunyi selipar ke bunyi kasut kan. Tak ada. Waktu tu belum Roma saya dah naik. Tapi jadi saya baca istighfar, saya baca Bismillahirrahmanirrahim, la yaduru ma ashmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Saya masuk, tutup pintu balik, saya lock the gate, lock the door semua. Saya lock. Lepas tu saya tunggu kat luar. Saya tunggu kat depan pintu. Dah tak ada bunyi lagi. Jadi saya baca doa semua. Saya rasa okay lah, I think better I sleep. Saya cuci muka, pergi kitchen cuci muka semua, minum air last, off the TV. Masuk bilik, saya tengok isteri saya dan anak saya yang kecil dia tidur. Manakala bilik adik saya tu, sebelum saya masuk, saya nampak bilik dia, pintu dia terbuka sikit, macam 3/4 door open lah. Saya nampak mereka memang tidur. Manakala bilik mak bapak saya rapat. Okey, jadi saya masuk bilik. Saya cakap mudah-mudahan tak apa-apa. Saya doa lah, sebab ni dah main ketuk-ketuk ni dah lain macam. Last night, the first night very peaceful. So after that saya tidur. So saya fikir dah tak ada apa-apa, saya tidur sampai pagi. Tapi pukul 3 lebih, bapak saya, abah saya, dia tidur, dia menghadap ke tingkap. Katil dia menghadap ke tingkap. Tingkap tu ada dia kata lah, I told you kan, tapi boleh nampak sesiapa lalu luar boleh nampak. Jadi pukul 3 lebih tu dia macam tersadar. Dia ternampak macam satu susuk perempuan gitu dengan rambut menggerbang
betul-betul luar tingkap dia. Dia terkejut, astagfirullahalazim. Dia macam terkejut gitu dia. So dia baca doa, tapi dia yakin kalau benda tu manusia tak nampak dalam bilik dia dah gelap. Tapi luar kan ada lampu sama-sama, ada day curtain, jadi macam ada covering a bit, ada macam translucent sikit lah. Tapi dia kata, oh dahsyat ni. Dia pun baca istighfar banyak-banyak. Dia baca doa apa yang dia tahu, yang dia boleh. Abah saya ni boleh tahan bacaan semua. Lepas tu pelan-pelan benda tu bergerak ke kanan. Okay, kalau dia bergerak tu maknanya menuju ke pintu unit lah. Kalau ke kiri tu ke lift So abah saya tu pusing baik tutup mata, dia tengok dah tak ada. Dia sambung tidur. Jadi dia pun harap kat luar je lah. Tapi about 3:45, adik saya yang bungsu, kan dia pertama yang saya nampak tadi, dia isteri dia dengan dua anak saya tidur atas katil king. Tapi anak saya yang hudur tu, dia tidur naughty sikit. Jadi dia tertendang pakcik dia tu, uncle dia. Jadi uncle dia sampai boring turun bawah, baring atas lantai. Tapi dia tak gebar lah. Dia was earlier lah, dia kata. Dia tengah baring di bawah tu, kira betul-betul tepi pintu. Jadi bila dia toleh ke kanan tu, dia menoleh ke kanan depan pintu tu, tiba-tiba dia macam rasa ada benda yang tak kena lah. Dia buka mata, dia nampak perempuan dengan kain menggerbang tu, dengan baju rambut menggerbang, dengan baju yang berlapur, kotor dia nampak. Pasal kita punya luar tu unit tadi, saya leave one light on, yellow light. Jadi dia nampak, tapi dia tak berani tengok ke atas. Dia tengok sebelah kaki je, nampak macam kain tu bergerak je gitu. Dia astagfirullahaladzim, dia pun terkejut. Dia kata astagfirullahaladzim, dia berharap, dia doa baca-baca, mudah-mudahan benda ni tak masuk bilik. Okay, dia pejam celik, benda tu di stop depan bilik pintu dia. Lepas tu pejam celik, benda tu bergerak lagi. Itu yang dia nampak. Jadi kita semua yang lain dah tidur waktu tu, saya pun tidur. Jadi bila besok pagi saya tengok, adik saya pun dah tak macam selalu. Saya selalu bangun semangat je. Abah saya pun macam semangat, tapi ni kata semua diam semacam. Saya pun asalnya dia penat ke atau boring kan, dah nak balik kan, sekejapnya holiday. So bila kita dah breakfast semua, quiet, things are quiet. So when things are quiet, jadi bila kita dah balik semua, dah siapkan plan kita dah plan daripada Desaru ni, nanti kita nak landing JB kan, nak makan lunch ke apa. So we talk about it, but very not so enthusiastic, like everybody have something in their mind. So bila kita sampai check out tu, abah saya berbual lah dengan pekerja sana. Itu dia cakap, sini pernah ada gangguan tak walau malam-malam. Jadi pekerja dia kata dia tak pernah kena, tapi kawan-kawan dia ada cakap adalah kena, tapi tak selalulah. Kenapa sir? Bapak saya cakap, itulah semalam saya nampak benda tu luar balcony, luar tingkap. Maknanya benda tu di luar koridor saya, unit saya. Dia kata, mak, habis okey tak? Okey lah. Dia baca-baca tu, pelan-pelan benda tu bergerak sendiri. Jadi dia dah berbual dengan pekerja. Saya tak dengar apa, saya uruskan check out. Adik saya dengan adik ipar saya tu memang dengan budak-budak. So bila kereta dah datang, masuk barang-barang, baru mereka pelan-pelan ceritakan dalam kereta apa yang berlaku, apa yang nampak. So like I say again, tapi kalau diberi peluang untuk balik tu resort, memang best. Resort dia memang best, especially dia breakfast, dia dinner, memang sedap gila lah. Memang dia punya tempat, area semua, playroom dia semua, budak-budak suka, very fun. And then laut dia power, swimming pool dia pun power. So we have plans to come back again, and we hope that those things won't disturb us again lah. Okay. Okay, itu tadi kisah cerita saya yang pertama di resort. So jangan pergi ke mana-mana. Saya akan kembali dengan cerita yang kedua. Okay, insiden kedua, insiden pertama tadi saya dah pergi holiday dengan mak bapak saya, adik saya dan adik ipar, isteri dan anak-anak kan. Jadi tempat tu memang best. Jadi kita recommend kepada sebelah isteri saya. Jadi semua plan. Ni kali bulan 6 kita pergi pula bersama sebelah isteri saya. Saya bersama isteri dan anak-anak 3, dan juga kepada dan juga ibu mertua saya, adik ipar saya lelaki RZ, dan isterinya S,
dan juga adik perempuan yang bungsu, adik perempuan isteri saya yang bungsu, M, dan juga suami dia, AR, okay? Dan juga anak-anak mereka lah. AR dan M, satu anak lelaki waktu tu lebih kurang 3 to 4 years old, manakala RZ dan S, dia orang buat tiga budak-budak lah, 3 anak mereka, semua masih kecil-kecil juga. So this time round kita pun sama, pasal kita cakap the experience booking 3 bedroom suite tu memang awesome, jadi kita pun sama book 3 bedroom suite. Tapi kali ini kita dapat di tingkat 2. Dan juga bila kita masuk tu bilik, the decor yang kita masuk kali ni tak sama macam saya punya first time pergi tu resort. Dia punya room lain. Yang earlier room tu kan macam saya cakap, sofa dia semua empuk, very plush, very puffy. Yang kali ni kita dapat macam sofa kursi Pak Awang, kursi kayu yang ada cushion, yang kita boleh bergerakkan cushion tu belakang dengan tempat duduk sama. Dan dia punya dining table pun macam very old style of design. Dan kitchenette dia macam so simple, tak stylish macam the first one lah. So I find it a bit disappointed. Tapi then yang most important, kita semua check bilik masing-masing, ada aircon working, dan toilet semua boleh flush, fridge pun masih working. So budak-budak dengan relative cakap tak apalah, okay lah, still reasonable enough. Then ni kali kita tak ada balcony. Ni kali kita ada very long living room window. So yang RZ ni smoker, jadi dia nak usap rokok tu, dia buka bilik pintu tingkap yang panjang tu, dia buka all the way. Dia kata panas, kasi angin, udara masuk, jadi dia isap rokok. Dan selalunya yang teman dia berbual kat situ adalah adik ipar saya yang lelaki tu yang AR, dia orang berbual kat situ. So yang as usual lah, budak-budak semua dah stress semua, I want to go play swimming pool already. Then anak saya semua dah recommend orang, come on, swimming best, the place is best, laut dia pun best. Jadi semua dah siap. After semua barang-barang dah siap, orang dah tukar swimming costume, all of us go fast, we go to swimming pool as usual. Then juga after kita pergi laut, then after that kita wash up again, main swimming pool again. Then we come back early, wash up, and we plan for early dinner. Okay, so yang bila dah early dinner tu dah habis semua, about maghrib dah sampai. So semua dah masuk pintu. Tapi just to inform you all again, diorang keluar tu, living room tu, diorang tak tutup tingkap dia. Tingkap dia kira macam ada 4 window tu, 4 panel. Jadi 2 terbuka besar, 2 tutup. But it's quite big, the window. Jadi itu part saya rasa tak tutup ni. Jadi bila dah settle dengan budak-budak semua pun, saya masih lupa nak suruh orang tutup. Then after that, bila diorang semua masuk bilik masing-masing, semua buat hal masing-masing, semua boleh tidur lah. Like say again, the first night like normal, so everybody can sleep. Cuma yang saya dapat tahu ni semua benda ni dia bilang semua lepas kita check out. Tapi adik ipar saya AZ dan isterinya tu first night tu rasa semacam, dia kata waktu dia nak tidur, bilik dia kira yang balcony, window yang face the corridor lah. Jadi dia kata bila nak tidur tu, bila dia lelapkan mata, dia kata dia macam rasa ada benda atau sesuatu tengokkan dia. Dia buka, siapa yang masuk bilik dia? Tak ada orang. Pintu bilik dia pun dia tetap 3/4 close kan. Lampu luar pun ada yellow light. So dia tutup mata lagi, dia still masih rasa macam ada orang tengokkan dia. Jadi dia baca doa sikit, dia tutup mata, buka mata sampai dia tertidur. So that was the incident on the first night. Nothing spectacular, tak ada benda yang menyeramkan sangat lah selain daripada tu. Jadi second day tu, saya as usual, saya bawa orang pergi Kota Tinggi shopping center, lunch there, then balik swimming semua. Same pattern, swimming, budak-budak semua suka swimming semua. After that we went for early dinner, then balik before maghrib kita boleh sampai unit kita. As usual, the RZ dan AR selalu di tingkat, diorang isap rokok, berbual. Okay, nak cakap kali ni kan saya cakap kemarin saya punya view best, nampak laut, nampak restoran semua lah, daripada yang filmnya kemarin pergi dengan sebelah saya. Tapi kali ni kita punya view tu, living room view tu, nampak kapak dan juga belakang dia nampak hutan belukar. Jadi tak ada view lah kali ni, tak cantik betul. Jadi pada saya ni, saya punya orang ni tak berapa kisah all these things, asalkan we all can spend quality time with the family, pada saya good enough. So yang kita waktu tu dah lepak-lepak tu semua, masa tengok TV ada berbual-bual, berborak,
Tiba-tiba lepas maghrib tu, kita dengar jeritan adik ipar saya yang S tu dia menjerit. Rupanya saya pun rasa masuk bilik. Kenapa? Pak toilet tu dia kata ada macam insect tu. Saya tengok lah. Saya dengan si AR ni masuk tengok. Saya nak describe, dia macam cengkerik tau, tapi dia besar sikit daripada cengkerik, macam silvery. Lepas tu dia kecil sikit daripada lalat. Okay, in between. So saya tengok apa benda ni. Apa tu macam tak macam cengkerik, tak macam grasshopper. Setengah saya tengah tengok diskan, apa fikir pelepak, selipar landing. AR dah bunuh dia. But yang belakang dah kecoh-kecoh, suruh bunuh dah, takut lah. Orang takut insect, geli lah. Saya pun tengok dia tengok saya dah. Okay, angkat, dia pun cuci, clear. So after that, dia keluar, settle, that's all. So after that, saya pun pergi luar, tengok TV semua. Lepas tu saya pun nantuk sangat lah. Saya betul yang sebab saya yang paling aktif tadi, swimming dengan budak-budak semua. Tempat laut baik, tempat swimming pool baik. Kira saya macam swimming coach lah kepada anak-anak saudara saya semua. Saya memang suka swim daripada dulu. Jadi after that, saya dah penat tu, saya lipat. So masuk bilik, saya cakap dengan rumah, ya abang tak tahan lah, penat bilik. Okay lah, go sleep. So I sleep. So the incident, all these things going to happen when I was sleeping like lock. Tidur dah macam bom meletup pun tak bangun. So around 12 plus, adik ipar saya tu, Azab sama isteri dia S, mereka sedang kemas-kemas luggage lah. Dia check pasport, kemas-kemas luggage. Tiba-tiba anak dia yang kecil tu, yang setahun, waktu tu sedang tidur. Dia orang 12 plus. Dia tu dalam tidur dia tu menangis. Dia menangis, merengek. Jadi diorang pun pujuk dia. Dah tidur balik. Tiba-tiba bila dia nak duduk balik kat katil tu dengan suami dia, dengan packing tu, tiba-tiba bunyi. Semua terkejut. Laki bini terkejut. Dia tengok muka dia, laki tengok muka dia, bini dia tengok muka laki dia. Ni apa tu? Dengar tak? Dia dengar. Dia kata suruh isteri dia, you wait here lah, I go and tell my family member. No, she also want to follow. Yang kelakarnya tu, diorang cakap, dia keluar, dia bawa pasport sekali, pegang dengan pasport sekali, dia pegang keluar. Takut sangat kata. Tapi anak-anak dalam bilik dah terbongkang tidur. Orang cakap takut sampai bawa pasport lari. So dia laki ni pergi bilik saya. Waktu tu saya sedang tidur. Jadi orang jumpa bilik saya, jumpa isteri saya dengan mak mentua saya ada bilik. Mereka cakap lah ada bunyi gini, ada bunyi gitu. Bunyi dia seram tau. Awak dengar sekali lagi bunyi dia macam ni. Dia orang terkejut. Jadi waktu tu si AR dan adik ipar saya M, suami dia pun sadar. Sebab diorang pun belum tidur, macam lipat-lipat dalam bilik. Diorang keluar, kenapa? Dia cakap tadi dapat bilik ada bunyi gini. Orang takut lah, seram. Lepas tu burung-burung tu naik. Alamak, apa pasal dia, bunyi apa ni? Macam dia kata dekat lah. Lepas tu macam benda tu in between them, between the husband and wife talking. Tengah-tengah tu luggage. Benda tu macam tengah-tengah tu, atas katil tu, belakang tingkap, something like that. Ni ada curtain. So diorang pun panik. Dia discuss about it. And after that, yang AR dengan Azad tu masuk bilik balik, semua tengok tak ada apa-apa. Tapi yang si S tu dah takut. Jadi si M kata, never mind, why not you bring over the children, we carry the children up to their room lah, can squeeze over lah, kalau takut nak pakai bilik dia. Okay, so they carry the children in. So all the children now on the floor, because they all use portable mattress also. Okay, but before that, let me tell you I forget to inform you, yang adik ipar saya Azad dan S ni, mereka bila first night tu, mereka shift dorangnya katil, shift all the way to the window, sebab diorang nak bentang portable mattress supaya anak-anak diorang pun boleh bebas baring kat bawah. Jadi yang katil tu dah single bed tu combine, dah jadi double bed. Mungkin lah orang cakap benda ni agaknya dah lama huni kat situ, pasal bilik tu agaknya dah lama orang tak duduk. Benda ni tak suka kalau orang kacau-kacau barang dia, macam as though we are provoking them. Agaknya lah, this is a theory. Bukan after that, bila kita orang bilang, orang cakap ini mungkin awak kacau barang dia, agaknya shift katil mesti ada boring, benda tu boring kan. Jadi so this is what happen. Jadi bila dia bergerak tu, dia diorang semua dah shift anak-anak ke bilik M. Jadi mereka masih berbual bilik saya lah. Saya tersadar, saya cakap, astagfirullah ni semua keliling ni saya ni, about terlalu ramai sangat bilik saya. Rupanya diorang semua berbual, saya dah tak ada tidur lah. Diorang cakap dengan saya lah, ada benda gini, ada benda tu, ada bunyi-bunyi gini, ada bunyi-bunyi tu. Saya pun bangun dengan mamai bangun, saya masuk bilik diorang, tengok, saya check pun toilet pun tak ada apa-apa, tingkap pun okey. Okay, tell you what, I want to sleep, you all can talk in my room, I will sleep here. So saya baring kat bilik tu, tidur atas katil, tidur, betulnya tidur nantuk.
Agaknya benda tu kalau kacau hidung saya ke, gigi hidung saya pun saya tak rasa, tak sadar pun. Jadi bila saya dah tu situ, so mereka sambung balik apa-apa dah nak discuss. Jadi bila dah penat tu, si M dengan si suami dia dengan si Z dengan isteri dia pun semua masuk bilik dia kan. Diorang dah takut nak baring bilik yang saya baring tadi, nak tidur tu, diorang dah takut. Jadi diorang masuk bilik, diorang nak bilik M lah, diorang nak tidur. Jadi si M ni, dia sebelum dia tidur, dia menyandar, dia pintu masih terbuka, masih buka tu halfway. Tiba-tiba dia ternampak ada macam bayang-bayang hitam, black shadow come out from the room where I was sleeping. Dia kata the room very small. Dia ternampak, dia pun terkejut, macam dia stun, dia pun dah tercengang. Lepas tu benda tu daripada kecil tu jadi besar. Terus pasal bilik dia tu, bila nampak hall semua, benda tu lari keluar tu, keluar pada hall lah. Bila benda tu keluar, dia nampak curtain yang tepi hall tu, yang tingkat terbuka tu flapping. Macam benda tu macam Superman tu, keluar power tu, wind, dia punya wind tu tangkap tu. Jadi dia pun terkejut, dia pun istighfar banyak. Dia tak biasa siapa pasal dia tak nak make things worse. Dan akhirnya dia pun tertidur. Yang bilik saya pula, isteri saya dengan mak mentua saya dah pun dah terkebil-kebil, jantung orang dah degup-degup dan takut. Jadi orang apa tu tidur dengan budak-budak semua berlingkis, belonggok, siapa yang ada pada situ, orang tidur sampai masing-masing memang tak sadar, dia dah esok pagi. Jadi first time ni kita family outing ni, first time ni pagi, saya seorang pagi bangun, dia aktif, masuk tengok apa nak breakfast dan cepat. Yang lain pun macam penat, baru tak dapat tidur betul. Then dia also like tak sabar nak check out. So this is the first time we went to holiday, betul-betul orang tak sabar nak check out. So bila dah diorang tak bilang saya betul-betul. Jadi yang they only start to tell me properly when I was in when kita dah balik Singapura lah. So diorang bilang gini, begini, yang bunyi macam gitu, dan bayang-bayang hitam tu keluar. Jadi rupanya alamak, saya okay lah. Tapi like I say again, the overall makanan di situ memang sedap, the kawasan bandar dia, kawasan situ memang jalan-jalan memang best. So kalau ada peluang, saya akan pergi lagi tempat situ. Pada saya semua tempat tu okey. Mungkin this time now kita akan baca ruqyah lah, ayat ruqyah sebelum kita masuk bilik hotel. Okey, jadi kepada anda semua dah terhibur dengan cerita kami semua. Mudah-mudahan di video yang akan datang kita ada konten lain, dan juga harap anda semua akan stay with us. Jangan lupa subscribe, like, share dan juga tekan bell tu supaya anda dapat notification dengan cerita-cerita kami yang akan datang. Support us and we have more contents to come for you all. Mudah-mudahan kita punya channel ni akan grow, dan mudah-mudahan anda semua akan terhibur. Terima kasih. Assalamualaikum.